عليه وسلم إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم قلوا رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والأصول اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghanina bihalal haram bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka bi barakati syarif fa antuhim ala dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allah ta'alaina hikmataka wansur alaina min hazaimika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, jumpa untuk pengisian subuh kita pagi ini. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala dia masyarakat insyaAllah. Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah. Iya kena surah Al-Mustaqim surah Al-Mustaqim wa yurma'u alaihim InsyaAllah sama-sama kita share grup subuh Jumaat. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah pagi ni kita membaca sedikit tentang Fadilat Jumaat, ya. Fadilat Jumaat. Sebenarnya hari ni pun hari Jumaat, insyaAllah. Dalam kitab Tanwir Ghafilin, peringatan bagi yang lalai ataupun lupa. Muka surat 1335, peringatan tentang Fadilat Jumaat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Laits As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Aus bin Aus radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya yang utama dari hari-harimu ini ialah di Jumaat. Di dalamnya terjadi Nabi Adam, dan di hari itu juga ia mati. Dan pada hari itu juga akan ditiup sangkakala,
dan pada hari itu akan mati semua makhluk. Semua makhluk akan mati. Maka perbanyaklah membaca selawat padaku, kerana selawatmu itu dilangsungkan kepadaku. Sahabat bertanya, Ya Rasulullah, bagaimana selawat kami langsung kepadamu, padahal engkau telah rosak habis? Nabi SAW bersabda, dapat kamu berkata, aku akan rosak. Sesungguhnya Allah telah mengharamkan atas bumi untuk makan jasad para nabi-nabi alaihissalam. Ceritakan hebatnya hari Jumaat, utama-utamanya hari pada hari Jumaat ialah di dalamnya ada berlaku beberapa peristiwa, iaitu terjadinya Nabi Adam, kemudian hari yang ia mati pun pada hari Jumaat. Kemudian Nabi menceritakan pada hari itu akan ditiup sangkakala untuk hari kiamat. Dan pada hari itu juga akan mati semua makhluk. Maka berbanyakkanlah dipesan oleh Rasulullah SAW supaya membaca selawat kepada dia. Sahabat bertanya, pasal apa? Selawat tu dilangsungkan terus, tuju pada Rasulullah SAW sampai terus kepada dia. Sahabat mempertikaikan, Ya Rasulullah, bagaimana selawat kami langsung kepadamu, padahal engkau telah rosak? Dah mati, rosak. Jawab Nabi SAW, Allah mengharamkan atas bumi ini makan jasad para nabi-nabi alaihissalam. Maksudnya jasad-jasad nabi semuanya Allah pelihara. Itu antaranya. Di lain riwayat mereka bertanya, bagaimana engkau menjawab salam kami, padahal engkau telah rosak menjadi habuk? Jawab Nabi SAW, sesungguhnya Allah mengharamkan atas bumi untuk makan jasad para nabi. Tiada seorang memberi salam kepadaku melainkan Allah Subhanahu Wa Taala akan mengembalikan rohku sehingga saya dapat menjawab salam. Sampai lewat itu, Rasulullah SAW. Belais meriwayatkan dengan sanadnya dari Aus bin Aus radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda lagi, Man ghasala wa ghtasala wa bakkara wabtakara wa dana wa ansata wa lam yalhu kana lahu bikulli khatwatin ka ajri sanatin siyamiha wa qiyamiha. Siapa yang wuduk dan mandi pada hari Jumaat dan datang lebih pagi dan mendekatkan dari imam dan mendengar serta memperhatikan khutbah dan tidak berbuat lagha, yakni lelahan, maka mendapat pahala untuk tiap langkahnya seperti puasa dan bangun malam 1 tahun. Pahala yang diceritakan oleh Rasulullah SAW. Siapa pagi-pagi berwuduk, mandi pada hari Jumaat dan datang lebih pagi, maksudnya datang lebih awal dari imam dan mendengar, memperhatikan khutbah, pahala dia hebat. Pagi itu wuduk dan mandi sunat hari Jumaat. Kita kadang-kadang tak buat. Tak Jumaat pun kena sembahyang sunat, kena mandi sunat hari Jumaat. Pahala yang hebat. Bukan mandi sunat hari raya, mandi sunat hari Jumaat. Kemudian pergi ke masjid lagi awal, lebih pagi. Kemudian datang dekat kawasan imam sampai sebelum imam sampai lagi. Kemudian mendengar serta memperhatikan khutbah. Maksudnya dah awal mesti dapat dengar khutbah, dengar dan melihat. Sebab tu kena datang awal untuk sembahyang Jumaat. Dan tidak berbuat lara ataupun leka di luar kawasan, di kawasan masjid. Maka mendapat pahala tiap langkahnya
seperti puasa dan bangun malam 1 tahun. Pahala dia 1 hari buat pada hari Jumaat. Muhammad bin Al-Fudail berkata, saya bertanya kepada Yazid bin Harun tentang ghasala wal waghtasala. Ia jawab, ghasala bererti membasuh anggota wuduk dan waghtasala bererti membasuh semua badan. Dan tentang bakara wabtakara. Bakara pagi-pagi mandinya. Ibtakara pagi datangnya masjid. Pagi mandi sunat hari Jumaat, kemudian pagi-pagi dah sampai masjid. Abu Laits meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, tidak akan terbit atau terbenam matahari atas suatu hari yang lebih utama dari hari Jumaat. Dan tiada sesuatu yang melata di atas bumi kecuali ia khawatir dan takut pada hari Jumaat kecuali jin dan manusia. Dan di muka pintu masjid ada 2 malaikat yang mencatat orang yang datang lebih dahulu. Maka yang pertama mendapat pahala sama dengan orang berkorban unta. Selanjutnya bagaikan orang berkorban kambing dan bersedekah burung. Dan bagaikan orang bersedekah telur, maka ia bila imam telah duduk dilipat suratan catatannya. Itu level yang datang awal sampailah Tok Imam sampai. Ya, pahalanya yang pertama, ya, tapi di sebelum tu diceritakan hari Jumaat itulah hari kiamat, sama ada matahari terbit atau terbenam matahari itu satu hari yang lebih utama pada hari Jumaat. Tidak akan terbit ataupun terbit pada hari Jumaat. Itu kena. Kemudian di muka bumi pintu ada 2 malaikat, iaitu 2 malaikat mencatat orang yang datang lebih awal ke masjid. Maka yang pertama mendapat pahala sama dengan orang berkorban unta. Pahala yang awal sekali, dia ibarat skill pahalanya yang dapat seekor unta. Kemudian selanjutnya bagai orang berkorban sampailah yang ujung sekali bagaikan orang yang bersedekah telur bila imam telah masuk dan duduk. Dan habisnya masuk je imam duduk, maka pahalanya habis, ditutup suratan amal. Al-Amsi dari Saleh dari Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, siapa yang wuduk pada hari Jumaat dan menyempurnakan wuduknya, kemudian pergi sembahyang Jumaat, lalu mendengar dan mendekatkan dan memperhatikan semua khutbah, maka diampunkan baginya dosa-dosa yang lalu yang terjadi dari antara Jumaat itu dengan Jumaat yang sebelumnya. Dan ditambah lagi 3 hari. Dan siapa yang main-main batu kerikil seperti sembahyang Jumaatnya, lara sia-sia. Dan siapa yang lara bererti tidak berjumaat, tidak mendapat pahala Jumaat. Ni rugi serugi-ruginya. Pahala dia terlalu hebat, ya. Diampunkan dosa. Syaratnya apa? Syaratnya menyempurnakan wuduk, ya, dengan sembahyang Jumaat itu, kemudian dekat dan memperhatikan semua bab khutbah. Bukan tidur waktu khutbah dibacakan. Diampunkan baginya dosa-dosa yang lalu yang terjadi antara Jumaat itu dengan Jumaat yang sebelumnya. Dan ditambah pula 3 hari. Seminggu tambah lagi 3 hari. Ya, berarti 10 hari pahala dia diampunkan. Ya, dosanya diampunkan. Abu Salmah dan Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya sebaik-baik hari di mana terbit matahari padanya ialah hari Jumaat. Di dalamnya terjadi Adam, dan pada hari itu Allah masukkannya ke dalam syurga.
Pada hari itu juga dikeluarkan dari syurga, dan pada hari itu juga akan tiba hari kiamat. Dan dalam hari itu juga ada saat paling yang dimakbulkan doa. Tiada seorang mukmin yang bertepatan dengan saat itu, lalu ia sedang minta kepada Allah, melainkan pasti akan diberikan. Lagi cerita pasal hari Jumaat. Istimewa dia pasal apa? Terjadinya Tok Adam. Kemudian pada hari itu Allah masukkan Adam ke dalam syurga. Dan pada hari itu juga dikeluarkan daripada syurga, keluar masuk dunia. Dan pada hari itu juga akan tiba pada hari itu kiamat berlaku. Dan dalam itu juga ada saat paling dimakbulkan doa. Maksudnya hari Jumaat ni ada satu masa yang mustajab untuk dimakbulkan doa. Abu Salamah berkata, Abdullah bin Salam berkata, saya telah mengetahui saat itu, iaitu akhir saat pada hari itu ketika dijadikan Nabi Adam AS. Firman Allah yang bermaksud manusia dijadikan bersifat tergesa-gesa. Sa'id bin Al-Musayyab berkata, apabila hadir sembahyang Jumaat, maka lebih senang daripada berhaji sunat. Pahala dia sunat haji dengan sunat sembahyang Jumaat. Ka'bul Akhbar berkata, bila saya minum secawan api lebih baik daripada minum secawan khamar. Nah, jika minum secawan khamar lebih baik daripada tidak sembahyang Jumaat. Dan tidak sembahyang, dan bila tidak sembahyang Jumaat lebih baik daripada melangkahi leher-leher orang. Tu maknanya level sembahyang Jumaat tu pahala dia hebat, kelebihan dia hebat. Abu Hurairah radhiyallahu berkata, ketika Rasulullah SAW membaca ayat di atas mimbar, tiba-tiba Ibnu Mas'ud bertanya kepada Ubay bin Ka'ab, bilakah turunnya ayat itu? Dan di lain riwayat, Abu Darda yang bertanya kepada Ubay Ka'ab, bilakah turunnya ayat itu? Maka diberi isyarat oleh Ubay, dan sesudah sembahyang Ubay berkata, bahagianmu dari sembahyang itu ialah lara, kerana bercakap. Kemudian Abdullah pergi bertanya kepada Rasulullah SAW. Jawab Nabi SAW, benar keterangan Ubay. Kemudian Nabi SAW bersabda, tiada seorang yang mandi pada hari Jumaat dan menyentuh minyaknya, lalu pergi ke Jumaat, tidak mengganggu orang dan tidak melangkahi leher orang, lalu sembahyang sekuatnya. Maka jika telah datang imam, ia duduk mendengarkan, melainkan diampunkan oleh Allah dosa-dosa yang terjadi di antara dua Jumaat. Pahala. Bercakap tu pun dilarang waktu khutbah, waktu dah mula sembahyang. Abdul Rahman bin Yazid dari Abu Luhabbah bin Abdul Muazzir, Rasulullah SAW bersabda, hari Jumaat hari besar di sisi Allah, bahkan lebih besar dari hari raya Aidilfitri dan Aidil Adha. Dan di dalamnya ada 5 kelebihan. Pada hari itu Allah menjadikan Adam, Allah menurunkan ia ke bumi, dan pada hari itu matinya Adam. Dan pada hari itu juga ada saat mustajab. Tiada seorang berdoa apa-apa pada hari saat itu, melainkan Allah pasti memberinya, selama tidak minta yang diharamkan. Dan pada hari itu juga bangkitnya kiamat. Tiada seorang malaikat muqarrab di langit ataupun di bumi, melainkan ia berasa khawatir, iaitu sayang pada hari Jumaat. Ya, hari Jumaat ni kelebihan sampai sayangnya malaikat kepada hari Jumaat. Macam-macam boleh berlaku. Dan jika tiba, sabda Nabi SAW diriwayatkan Ali bin Abi Talib berkata, jika tiba pada hari Jumaat, keluar syaitan bersama pembantu-pembantunya, meramaikan pasar dan panji-panji mereka.
sedang malaikat duduk di pintu masjid mencatat orang-orang dan tempat-tempat mereka sehingga imam keluar. Maka siapa yang mendekati pada imam dan memperhatikan dan mendengar, dan tidak lara, ia akan mendapat 2 bahagian pahala. Dan siapa yang menjauhkan daripada imam tetapi mendengar dan memperhatikan dapat 1 bahagian dari pahala. Dan siapa yang dekat pada imam tetapi ia berbuat lara dan tidak mendengarkan, ia akan mendapat 2 bahagian daripada dosa. Dan siapa berkata cih ataupun is ataupun diam, maka ia telah berkata-kata dan ia berkata seperti telah berbuat lara. Dan siapa berbuat lara berarti tidak dianggap Jumaatnya, yakni tidak mendapat pahala Jumaat yang istimewa. Kemudian Ali berkata, saya telah mendengar Nabi SAW bersabda sedemikian. Maksudnya hebatnya Jumaat. Jangan sampai kita terikutkan syaitan leka di pasar. Dia tak payah pasar, tapi masjid tu pun hebat, yang jual kuihnya dengan nasi lemaknya, dengan mi goreng. Sampai orang leka dah azan, dah qamat, masih lagi suap makanan ke mulut. Tu kesilapan besar setiap hari Jumaat. Abu Lais berkata, saya telah mendengar ayahnya berkata, saya mendengar bahawa Saleh Al-Murri berluar pada malam Jumaat akan pergi ke masjid untuk sembahyang subuh. Tiba-tiba ia melalui satu kubur, lalu ia berkata, saya akan tinggal di sini sebentar sambil menunggu terbit fajar. Maka ia masuk ke tanah kubur itu lalu sembahyang 2 rakaat, kemudian bersandar pada kubur sehingga tertidur. Tiba-tiba ia mimpi orang-orang yang di dalam kubur itu semua keluar dan duduk berkerumun bersembang-sembang. Lalu ada pemuda yang berpakaian kumal duduk sendiri dengan sedih. Kemudian tidak lama datang talam-talam yang tertutup dengan sapu tangan. Dan tiap orang yang mereka setelah menerima talam itu masuk kembali ke dalam kubur. Sehingga tinggal pemuda itu sendirian, tidak dapat apa-apa. Lalu ia berdiri dengan sedih hati akan masuk ke kuburnya. Maka saya tegur, hai hamba Allah, mengapakah saya melihat engkau sedih? Apakah yang engkau melihat? Apakah yang aku lihat di bawah orang-orang itu? Jawabnya, hai Saleh Al-Muri, apakah engkau melihat talam? Jawabku, ya. Apakah itu? Jawabnya, itu kiriman dari orang-orang yang hidup kepada orang yang mati berupa sedekah ataupun doa mereka. Maka dihantar pada malam Jumaat dan saya ini seorang dari Sin. Saya dibawa oleh ibu berhaji, tetapi ketika sampai di Basrah, saya meninggal dunia. Lalu ibuku kawin lagi dan tidak mengatakan kepada suami bahawa ia mempunyai anak. Dan dia telah lalaikan oleh kekayaannya sehingga tidak pernah ingat padaku sama sekali. Maka alangkah sedihnya aku kerana tidak ada orang yang mengingati aku sesudah matiku. Saleh bertanya, di manakah rumah ibumu? Lalu ia menyebut rumah ibunya dan ketika saya langsung pergi mencari alamat yang disebutkan kepadaku sehingga saya mendapatkan, lalu saya minta izin dan saya sebut semua bahawa saya Saleh Mukri Al-Muri. Maka setelah saya izinkan, saya berkata kepadanya, saya ingin bercakap sekiranya tidak terdengar oleh orang lain. Lalu saya mendekatkan kepadanya hingga tidak jauh antaraku dengan kecuali tabir. Lalu saya bertanya, adakah ya Muhamukillah, apakah engkau mempunyai anak? Jawabnya, tidak. Saya bertanya, apakah pernah dahulu mempunyai anak? Lalu ia menarik nafas berat sambil berkata, dahulu saya ada mempunyai anak muda tapi telah mati. Lalu saya ceritakan kepadanya riwayat hingga ia menangis dan bercucuran air mata ke pipinya. Lalu berkata, benar, itu anakku yang pernah berada dalam perutku dan penuh minum susuku. Pangkuanku menjadi hiribanya. Kemudian dia menyerah kepada 1,000 dirham sambil berkata, sedekahkan ini untuk kesayangan itu. Dan mulai kini saya tidak akan melupakannya dan doa dan sedekah untuknya selama hidupku.
Lalu saya sedekahkan wang 1,000 itu pada hari Jumaat. Berikutnya saya pergi ke kubur, lalu sembahyang dan 2 rakaat, kemudian bersandar kubur hingga bertidur. Tiba-tiba orang kubur keluar, sedang pemuda itu berpakaian putih, nampak riang gembira. Kemudian ia datang kepadaku, "Hai Saleh Al-Muri, semoga Allah membalas kebaikan padamu atas pertolonganmu padaku. Hadiah telah sampai padaku." Lalu saya bertanya, "Apakah kamu mengetahuinya?" Bahkan mereka menyambutnya dengan ucapan, "Selamat datang hari yang baik," yakni hari Jumaat. Ni cerita kelebihan bersedekah pada hari Jumaat. Menyukakan pada ahli-ahli kubur yang telah mati lama. Maksudnya sampai sedekah ke, infak ke, semuanya sampai pada hari tersebut. Kelebihan pada hari Jumaat. Sikit lagi, Jibril alaihissalam datang kepada Rasulullah SAW membawa cermin putih dan di tengahnya ada bintik hitam. Nabi SAW bertanya, "Apakah itu wahai Jibril?" Jawabnya, "Ini hari Jumaat oleh Allah ditunjukkan kepadamu supaya menjadi hari raya bagimu dan umat sepinggilmu. Dan bagimu di dalamnya kebaikan, sesiapa yang berdoa baik di dalamnya, maka Allah akan menerimanya jika di bahagiannya. Jika bukan bahagiannya, maka akan diterima, akan diberi lebih baik daripadanya. Dan pada kami bernama Yaumul Mazik, hari tambahan kurnia. Juga kami namakan hari besar." Nabi bertanya, "Mengapakah itu?" Jawabnya, "Sebab Allah membuat syurga hamparan yang luas beralas kasturi yang putih. Dan bila pada hari Jumaat datang, para nabi dan duduk di atas mimbar dari cahaya yang bertaburan permata. Kemudian diliputi dengan kursi-kursi dan nur. Lalu datang orang serikin syuhada duduk di atasnya. Kemudian datang orang-orang Jannatu Aden, lalu duduk di atas dataran tinggi dari kasturi itu. Lalu Allah berfirman padaku, "Akulah yang menepati janjiku dan menyempurnakan nikmatku padamu. Dan ini tempat mohon keredaan dan syurga." Jawab Tuhan, "Tanda redaku tempat kamu dalam syurga, dan aku berikan kepadamu kehormatanku." Maka mereka minta reda, maka diberikan reda semua keinginan mereka. Semua ini terjadi antara masuk imam sampai selesainya dari sembahyang. Ia dibukakan bagi mereka apa yang belum pernah tergerak dalam hati ataupun terlihat oleh mata. Kemudian kembali para nabi dan siddiqin dan syuhada. Kembali juga orang-orang yang diberikan kepadanya bilik-bilik. Maka mereka berasa tidak ada yang lebih penting bagi mereka daripada hari Jumaat untuk menambah kemuliaan mereka. Kerana itu dinamakan hari lembaran, hari tambahan kurnia. Dan pada hari Jumaat itu akan terjadinya hari kiamat. Anas bin Malik berkata, Nabi SAW bersabda, "Sembahyang 5 waktu dalam berjemaah, sembahyang Jumaat hingga Jumaat berikutnya, menjadi penebus dosa-dosa yang terjadi di antara itu, selama ditinggalkan dosa-dosa besar." Itu pesanan daripada Rasulullah SAW bab hari Jumaat dan sembahyang 5 waktu berjemaah. Habis bab fadilat hari Jumaat. Jangan lepas peluang untuk bersedekah, jangan lepas peluang untuk mandi sunat hari Jumaat, jangan lepas peluang untuk berzikir dan berinfak dan macam-macam lagi. Yang paling hebat, selawat dan berdoa terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kelebihan pada hari Jumaat. Mana yang terbaik terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita jumpa lagi petang ni, insya-Allah maghrib. Mudah-mudahan pengisian ini dapat kita bawa menghadap Allah Taala di mahsyar. Sahabat, sayangilah pada hari Jumaat ini dengan selawat dan berdoa terus. Ada satu masa yang mustajab. InsyaAllah kita sudahi surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طوّل أعمارنا وصحح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر منا واهدنا واهدنا في الدين ودنيا والآخرة. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma ahtimna nabi husni khatimah wa la tahtimna nabi su'il khatimah. Allahumma anta rabbi la ilaha anta walaqtani wa la adika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa bika min ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tawassalna biz jabar wa tasamna malakut allazi la yamut isrif anna bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu bi kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.